Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel subscribe. Selamat malam. Foto saya siapa kerana live video lu siapa? Live video pas boleh siapa? Selalu Bihu ragam sih foto saya siapa kerana jaga sah. Orang kabel tanya kerana apa? Kita kerana orang dulu muka muka video yang kabel. Orang kau kerana kau mobile tak ber sari sari aja mobile kau. Interest kau tanya berapa? Kita kau nak kita kerana siapa? Ayer más.